Zaman sekolah adalah merupakan antara zaman yang sukar dilupakan. Terdapat banyak kenangan yang terpahat di memori dan pastinya mesti ramai yang mempunyai pengalaman menyeramkan, tidak kiralah sama ada mengalaminya sendiri maupun mendengar cerita daripada rakan-rakan kan. Jom kita tengok senarai 5 sekolah yang paling berhantu di Malaysia. Lima, Malay College Kuala Kangsar, MCKK. MCKK adalah antara sekolah yang tertua di Malaysia yang ditubuhkan oleh pihak British dan mendapat sokongan penuh daripada Sultan Perak. Ia merupakan sekolah premier untuk pelajar lelaki sahaja yang telah ditubuhkan pada tahun 1905. Ramai tokoh terbilang negara telah terhasil daripada sekolah ini. Memandangkan sekolah berprestij ini mempunyai sejarah yang panjang, tidak dapat dinafikan MCKK menyimpan kisah menyeramkan yang tersendiri. Antara yang sering menjadi perbualan ialah kisah suami isteri yang membina sekolah ini mati dibunuh setelah mencari anak-anaknya yang tidak sempat melarikan diri apabila sekolah ditawan oleh pihak komunis. Anak-anak mereka juga sebenarnya telah dibunuh dengan kejam. Mereka sebenarnya dikatakan sempat melarikan diri tetapi datang semula untuk mencari anak-anaknya dan telah dibunuh di sebuah tangga yang dipercayai masih wujud sehingga kini. Kisah ini dipercayai menjadi salah satu asbab gangguan yang sering berlaku di asrama, terutamanya pada tarikh-tarikh tertentu. Sehinggakan setiap kali tiba tarikh itu, kalau jatuh pada hari cuti, pihak asrama akan mewajibkan budak untuk balik ke rumah masing-masing. 4. Penang Free School, Pulau Pinang. Sekolah ini juga merupakan sekolah tertua di Malaysia dan Asia Tenggara kerana telah bertapak sejak dari tahun 1816, lagi lama daripada MCKK. Sesiapa yang datang ke sini dinasihatkan agar sentiasa menjaga adab dan percakapan. Kata orang, benda tu suka dengan orang baru, mungkin mahu berkenal-kenalan kan. Antara kisah seram yang popular ialah lampu berkedip-kedip dan macam-macam bunyi aneh kedengaran pada waktu malam. Ada juga yang mendakwa pernah terdengar jeritan wanita pada lewat tengah malam. Dikatakan, wanita tersebut adalah roh banduan yang disiksa pada zaman pendudukan Jepun. 3. Saint Michael Institution, Ipoh. Seterusnya, Saint Michael Institution. Sekolah ini merupakan sebuah sekolah rendah dan menengah lelaki yang telah ditubuhkan pada tahun 1912. Sekolah ini terletak di Ipoh dan dibina oleh Mubalik Katolik. Sekolah ini dikatakan sangat keras kerana pernah dijadikan ibu pejabat polis rahsia Jepun semasa Perang Dunia Kedua meletus, di mana terdapat banyak penyiksaan yang telah terjadi di sini. Menurut sumber, suasana sekolah ini agak suram jika dilihat dari bahagian luar dan terkenal dengan kisah terowong rahsia bawah tanah, gereja kecil serta penampakan lembaga tanpa kepala yang menyerupai peteri. Kawasan terowong dan sebuah gereja kecil di sekolah ini juga merupakan tempat larangan bagi pelajar-pelajar. Seboleh-bolehnya, mereka tidak digalakkan ke situ atas faktor keselamatan serta dikaitkan dengan kisah mistik yang tersebar luas di kalangan mereka. 2.
Methodist Boys School Kuala Lumpur. Methodist Boys School telah ditubuhkan pada tahun 1897 dan merupakan sekolah kluster. Sekolah ini merupakan sekolah rendah dan menengah yang mempunyai ruang kampus yang luas. Dikatakan, terdapat terowong yang dibina pada zaman pendudukan Jepun dan terdapat dakwaan terlihat roh berkeliaran di dewan sekolah pada waktu malam yang dipercayai roh askar Jepun yang pernah berada di situ. 1. Sekolah Menengah Kebangsaan Serian Sarawak. Sekolah ini telah bertapak lama seperti sekolah-sekolah lain di dalam senarai ini. Namun begitu, terdapat pelbagai kejadian aneh yang telah berlaku di sini, termasuklah kejadian histeria. Kejadian yang berlaku pada tahun 2008 itu telah melibatkan seramai 12 pelajar yang baru pulang dari lawatan ke Gunung Gading, Lundu. Mereka telah menjerit dan membuat perkara aneh sehingga sekolah terpaksa ditutup sementara.